Yang saya belajar bila membaca surah At-Tin Ia seolah-olah merumuskan surah yang ke-17 Surah Al-Isra Kerana surah Al-Isra Allah buka tirai dengan cerita Nabi SAW Diperjalankan ke Masjid Al-Aqsa yang diberkati di sekelilingnya Manakala surah yang ke-95 surah At-Tin ini Juga Allah mulakan dengan sumpah yang pertama bukan dengan isu turis ini, bukan dengan isu maka tetapi isu tanah tin dan zaitun yang ditafsirkan oleh para ulama sebagai tanah Nabi Isa, tanah Baitul Maqdis, tanah para anbiya diutuskan. Dan surah Al-Isra berbicara tentang perubahan sikap Bani Israel daripada bangsa yang dimuliakan Allah kerana menjadi kerana di bawah pimpinan Nabi-Nabi Mereka pernah di bawah pimpinan Nabi Musa yang diturunkan kitab Taurat Mereka menjadi zuriat Nabi Nuh yang sangat baik kerana berkepimpinankan para Ambiya tetapi bertukar 360 darjah menjadi sangat ulu, menjadi sangat fasad dan meninggalkan wahyu lalu menjadi bangsa paling ganas dirakamkan dalam surah Tul Isra. Manakala dalam surah At-Tin ini bicaranya juga tentang perubahan karakter. Seolah-olah kalau kita lihat ayat yang keempat dengan permulaan sumpah ayat yang pertama, seolah-olah manusia di bawah pimpinan nabi-nabi di Tin dan Zaitun ini akan jadi manusia yang terbaik mencapai kegemilangan. Kita tengoklah zaman Nabi Sulaiman, zaman Nabi Daud. Apa yang manusia boleh capai? pada waktu itu bila syaitan pun tunduk kepada nabi Sulaiman bila angin pun tunduk pada nabi Sulaiman tetapi bila nabi-nabi ini wafat mereka menjadi bangsa yang derhaka yang meninggalkan agama seolah-olah thumma ratadna safilin mereka jadi bangsa yang sangat hina dan pada waktu ini pun kita lihat mereka punya sikap lebih teruk daripada binatang saudara-saudari kita kena berpegang teguh kepada surah At-Tin yang sudah kita hafal ini kerana di dalam surah ini ada bicara tentang berpegang teguh dengan isi kandungan wahyu wahyu yang pernah Allah turunkan kepada Nabi Musa di Turi Sinin untuk tujuan menumbangkan Firaun wahyu yang pernah diturunkan Allah kepada Nabi Ibrahim yang memberikan keselamatan dan keamanan di tanah suci Makkah wahadal baladil amin. Jadi kita kena jadi orang-orang beriman dan beramal saleh dengan isi kandungan Al-Quran. Illa amanu wa amilu Mudah-mudahan Al-Quran yang paling banyak disebutkan dalam surah Al-Isra Itulah pegangan dan formula kita ke arah membebaskan tanah tin dan zaitun daripada penjajahan